Hai korang, hari ni Farah nak buat makeup pergi wedding look. So hari ni korang boleh ikut tutorial simple daripada Farah. Okay, jom. Okay, hari ni Farah akan start pakai moisturizer. Bagi Farah, hari-hari Farah memang penting untuk pakai moisturizer sebelum pakai makeup, pakai foundation. So moisturizer memang penting untuk lembapkan kulit dan untuk buat makeup tahan lama. Okay, lepas tu Farah selalu pakai Vaseline dekat bibir sebelum Farah apply lipstick supaya bibir tak kering and tak merekah. Bila korang nak lap lipstick nanti, so tak adalah bibir korang macam terkopik-kopik yang kering-kering tu kan. Okay. Lepas Farah apply Vaseline, Farah akan pakai eyebrow lah. Lepas Farah colourkan eyebrow tu dekat belakang, kemudian Farah akan brush blend dekat bahagian depan ni supaya nampak lebih natural. Kemudian Farah akan pakai concealer untuk tutup, bagi nampak bentuk eyebrow tu supaya, yang comot-comot tu korang boleh tutup. Lepas buat eyebrow, Farah terus pakai foundation. Foundation pakai sikit-sikit dulu. Lepas tu baru dab-dab-dab, blend. Kemudian Farah akan pakai concealer ni. Concealer ni untuk tutup segala lebam kat bawah mata, yang eye bag tu, lepas tu jerawat dekat sini yang nampak kesan-kesan hitam dekat muka tu, dia akan tutup pakai concealer kali hijau. Okay, kemudian Farah akan pakai contour color yang belakang dia ada, satu ada warna dark brown, satu lagi ada color light sikit putih. Contour color ni pakai untuk nampak shape muka dekat belah pipi, dekat jawline korang ni, satu lagi dekat nak buat bentuk hidung, bagi nampak hidung mancung sikit, lepas tu dekat atas dahi. Okay, Farah pakai concealer untuk buat garisan antara ujung pipi ni, antara yang dekat tulang pipi dengan yang dekat bawah ni, supaya nampak bentuk macam ni lah. Biar korang boleh nampak macam ni. Okay, lepas tu Farah akan pakai eyeshadow. Eyeshadow colour gelap sikit untuk buat dekat nampak macam contour dekat pipi. Okay, pakai eyeshadow bukan setakat dekat pipi, Farah akan letak dekat dagu, dekat hidung dengan dekat dahi supaya nampak lebih, muka nampak lebih kecil and nampak lagi dia punya shading tu. Sebelum pakai mascara, pakai pengepek bulu mata supaya nampak lentik sikit. Okay, lepas tu Farah akan pakai mascara. Jangan pekat sangat sebab lepas ni kita pakai bulu mata. Kita pakai belah atas dulu, belah bawah nanti dulu sebab lepas pakai mascara ni nak pakai eyeliner. Lepas dah buat eyeliner, Farah akan terus pakai bulu mata. Lepas pakai bulu mata, Farah akan pakai mascara balik. Mascara dekat bawah ni, belah bawah. Okay, kemudian Farah akan pakai eyeshadow. Eyeshadow dekat mata. Farah akan pakai
macam eyeliner dekat bawah mata, colour coklat bagi nampak mata lagi besar, nampak mata macam lagi menyelang lah. Okay, lepas tu last kali Farah akan pakai lipstick, tak nampak, bukan colour gelap sangat, bukan colour terang sangat, colour warna pink. Okay, dah siap. Okay, ini makeup yang selalu Farah pergi wedding. Pergi wedding kawan, wedding anak-anak kawan mak ke, teman-teman mak pergi wedding, pergi hari raya, makeup hari raya macam ni lah. Tak ada nampak over sangat, tak nampak macam simple sangat. So, janji dia ada nampak, nampak macam bergaya. Okay, itu saja. Next video kita akan buat makeup lain. Kalau nak tengok, subscribe, like and comment. Bye!